Bil elektrik akan naik, betul tak? Ha, ni semua kabar angin ni tengah bertiup kencang Bermula 1 Julai 2025 Adakah bil elektrik akan naik? Ha, sebelum kita bincangkan akan naik ke tak naik Kita kena faham dulu macam mana Tarif elektrik ni dikira Kita telah ada satu tiga segi Dia ada dua komponen Yang pertama kat bawah ni dia panggil Base Tarif Okey, ataupun Tarif Asas Okay, yang atas ni, yang ni yang kita selalu dengar, kita selalu nampak dalam B dan sebagainya. Dia panggil ICPT. Imbalance Cost Pass-Through. Secara asasnya tarif kita ni dia agak dinamik lah. Akan naik, akan turun. Lebih kepada kos uh, penjanaan, pengedaran dan pengangkutan. Okay. Yang ICPT ni memang setiap 6 bulan dia akan semak So sekarang ni jumlah dia adalah 2.7 sen Kenapa specialnya bulan Julai, bulan Jun 2025 Adalah sebab kita punya base tarif Tarif asas akan cukup umur pada Jun 2025 Cukup 3 tahun Daripada 2023 sampai 2025 adalah Harga dia 39 ni sen, eh, unit sen, 0.95 sen. Ni, harga ni sampai Jun 30 30 hari bulan eh, uh, 20 25. Tetapi selepas dah cukup 3 tahun, Benda ni pun akan disemak juga data yang ada ataupun data tidak rasmi besar kemungkinan dia akan jadi 45.62 uh, sen. So, daripada kadar ni kita tengok naik ke sini, orang klaim dia akan naik hampir 14%. Okay? Tak kisahlah nombor 10%, 14%, 15%. Apakah kesan kepada pengguna, terutamanya pengguna rumah domestik ni, adakah bil kita akan naik 14% secara terus? Tidak. 14% ni kepada base tarif. Kita kena ingat rumah kita tarif A dia ada tangga-tangga dia tau. Ni unit dia dalam ringgit Malaysia. 21.8 sen, 33.4 sen, 51.6 sen dan sebagainya. Apakah kesan kenaikan base tarif ni tarif asal ni kepada kita pengguna? Pada saya saya jangka eh? ini saya punya jangkaan eh? bukannya pengeluar pengumuman rasmi dan sebagainya. Uh, pengguna yang akan terkesan adalah pengguna yang menggunakan tarif tangga yang paling atas ni. Kita panggil surcharge. Pada pengguna domestik yang melebihi 1500 kilowatt hour sebulan dikenakan surcharge. Se 10 sen tangga-tangga bawah ni memang sangat-sangat di bahasa orang putihnya heavily subsidised. 20 sen hingga 33 sen. Susah nak cari dalam Asia ni pun 20 sen hingga 33 sen. Ini saya rasa Malaysia ni top 2 top 3 lah yang terendah. so kita doa-doakan supaya tarif ni yang bawah ni pun tak berubah sangat cuma saya rasa yang akan terkesan adalah pengguna yang menggunakan tangga tarif yang atas ataupun menggunakan 1,500 kilowatt hour lebih dalam waktu sebulan. Apakah kesan kenaikan tarif kepada pengguna pemilik sistem tenaga solar untuk kediaman, jenis kediaman? Okey. Selalunya kalau tarif naik, orang akan bising, masyarakat akan bising. Tetapi untuk pemilik solar, dia mungkin akan senyum sikit lah. Senyum sini sebab makin naik makin tinggi tarif, makin cepatlah dia kita panggil, ha, ni orang selalu sebut ni, ROI, Return on Investment. Kita so, solar ni dia akan mengurangkan uh, tarif yang tinggi tau, dia panggil shift. Ha, so kalau kita buat graf macam ni, naik macam ni kan, harga yang mahal-mahal ni semua solar akan kurangkan. Sebab solar dia tak kurangkan yang ni, dia akan start daripada atas baru pergi ke bawah. Okay. Dia one to one dengan tarif yang atas. So contohnya lah, kalau sekarang tarif tangga tertinggi 0.571 ringgit Malaysia katalah dia naik kepada 0.6 uh, berapa tadi 65 lah okey 65 sen so 65 sen kita tolak dengan 57 sen dia akan jadi lebih kurang 8 sen 8 sen bahagi dengan 65 lebih kuranglah 12% eh ni saya congak-congak ajalah kira-kira je so 12% ni kita cepatkan 6 7 tahun ni darah kurangkan 12% ah dia boleh pergi sampai 6 ke 5 tahun antara itulah so makin tinggi tarif naik makin cepatlah dapat return dia ataupun kita panggil payback period eh payback period dia lagi pada cepat daripada yang asal itulah kelebihan untuk pemilik sistem tenaga solar sebab solar ni dia akan kurangkan one to one harga tarif yang tertinggi so, pada pengguna yang lebih bil 700, lebih pada 500, eh, dah sampai tangga kat sini, memang sangat-sangat berguna lah. Sebab saya jangkakan tarif yang tangga kat atas ni memang akan ada kenaikan. sebab ini dia kira bagi, kita anggaplah penggunaan marhain tu tangga-tangga yang ke bawah. yang ke atas ni pengguna, saya tak tahu lah, mungkin level M40 dan sebagainya. so, pengguna yang lebih daripada RM700 ni mungkin akan terkesan. Tetapi bagus juga untuk mereka kalau ada mereka sistem ada sistem tenaga solar, penjimatan dia pun makin bertambah. Itulah kelebihan pemilik sistem tenaga solar untuk jenis kediaman.